Itulah kurang. Oh, dah cakap dah. Lagu tu menang. Tak percaya kan? Perasaannya saya rasa bersyukur, alhamdulillah. Trivia tentang Fazura. Fazura boleh drive ke tak boleh drive? Boleh. I'm a good driver. Fashion di Anugerah Juara Lagu. Jangan lupa jumpa saya, Kal Syafiq, Hit TV, kini setiap hari Sabtu, jam 9:30 malam.